Kerajaan digesa memasukkan Seksyen 309 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman kepada individu cuba membunuh diri kerana perbuatan itu tidak boleh disifatkan sebagai kesalahan jenayah. Menurut Timbalan Presiden Persatuan Psikiatri Malaysia, Profesor Madya Dr. Muhammad Mohsin Ahmad Zahari, cubaan membunuh diri adalah masalah kesihatan mental disebabkan tekanan dan kemurungan. Mengikut Akta Kanun Keseksaan, individu disabi kesalahan mengikut Seksyen 309 Kanun Keseksaan boleh dikenakan hukuman penjara maksimum setahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Dimansuhkanlah sebab banyak negara yang telah bergerak ke arah itu, yang dah berubah. Maksudnya kalau mereka ada percubaan bunuh diri, memang ini bukan masalah undang-undang. Ini masalah kesihatan. Dia berkata demikian di Seremban. Laporan dikeluarkan Persatuan Pencegahan Bunuh Diri Sedunia pada 2019 menunjukkan kematian disebabkan bunuh diri merangkumi 1.4% kematian di seluruh dunia.